Kemudian Allah Ta'ala beritahu surah Zalzalah, surah Zilzal, takhwif tentang akhirat berserta sifat degil orang kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzala. Apabila dikoncangnya bumi ini sekuat-kuatnya pada tiupan sekakala kedua. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Telah mengeluarkan bumi isi perutnya. Tubik takoh. Hak dalam dia. Nah. Dalam kitab tafsir tulis, hak dalam dia ni, hak biasa-biasa kita dengarnya, orang matilah. Tubik. Tapi hak zahir sungguhnya bukan orang mati. Segala perkara-perkara bernilai dalam dunia tubik. Macam kata petroleum, mah, perak, semua tubik. Tubik belakang. Habis tubik. Masa tu manusia tengok, wa qala al-insanu ma laha. Manusia ketika tu kata apa jadi pada dunia ni? Tubik belakang. Ini tu pasal kalau kedua. Terkejutnya manusia. Sebab biasa-biasa dia manusia korang. Manusia pergi cari biar tubik. Ni tak tubik diri. Yauma ini tuhadithu akhbara. Ketika itulah bumi akan menceritakan berita-berita yang pernah dibuat oleh manusia atas dia sebagai saksi. Bukan nak beritahu apa jadi gini. Dia tak memberitahu berita-berita tentang manusia yang duduk atas dia. Bapa bi anna rabbaka awhala, dengan sebab Tuhannya lah mengarahkannya supaya beritahu sebagai saksi. Yauma ini pada hari itulah yasudunun nas, manusia keluar daripada kubur, berada daripada mahsyar, ashtatan, dengan berbagai-bagai kumpulan, ahli syurga, ahli neraka. Atau mereka keluar daripada mahsyar pergi ke tempat syurga neraka dengan berbagai-bagai sifat dan berbagai-bagai perangai. Liyurau a'malahum, untuk mereka diperlihatkan balasan-balasan amalan masing-masing. Mana ini rekah cerita apabila pergi di akhirat. Jadi dua buah, dia akan terima balasan pada amal-amal mereka buat semasa dunia. Oleh kerana itu janganlah kamu fikir kecil ini tidak dibalas, baik atau buruk. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, maka siapa saja yang melakukan seberat zarah sekalipun amal baik, dia akan tengok balasan. Tidak saja begitu juga waman ya'mal mithqala dzarratin syarran yarahu, dan siapa saja yang melakukan amal yang seberat zarah saja keburukan, dia akan tengok balasan keburukan itu. Amal tetap akan dihitung, akan dihitung. Cuma amal-amal rasa yang bertaubat saja tidak akan dibalas. Dia tak ada bertaubat, kena Allah. Surah Al-Adiyat, Allah nak beritahu pada manusia ni